Hari ni kok dia nak makan nasi kat wok, order dekat Puteri MRR melalui group page FB Mahab. So, mari kita cuba. Katanya kuah kena letak banyak-banyak. So, kita tuang je kuah ni semua sekali. Okey. Kemudian, dia ada sambal belacan. Kita bubuh sambal belacan ni. Kat sini. Okey. Lepas tu, sebab katanya yang pemilik resepi ni lah, nasi kat wok ni. Okay, sebab Mimi cakap kuah dia kena makan banyak-banyak. Okay, so sekarang ni kita nak rasa nasi kat wok. Macam mana rasanya ya? Okay. Sama belacan sikit. Go. Kuah kena banyak. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Jom kita order nasi kat wok. Boleh hubungi 019-668-5619 dan 012-637-9098. Jom selamat menjamu selera.